Hai, kami Expos. Saya Furhan sebagai vokalist. Saya Epi sebagai bassist. Saya Zaim, keyboardist. Saya Reza, gitaris. Dan saya Takim, drama. Dan aktiviti bulan puasa kita orang, semua of course lain-lain. Dan kalau saya sendiri, saya pun menyanyi di hotel pada bulan Ramadan. Sebenarnya tahun ni dekat Melaka. Saya bukan asal Melaka, tapi saya asal Terengganu, tapi banyak menyanyi di Melaka lah. Biasanya kalau setiap tahun kot. Kalau tahun ni masuk dalam 2 tahun lah. Biasanya kalau bulan Ramadan, kalau saya tak bekerja lah, saya akan bersama keluarga saya di Terengganu. Okay, sebenarnya bulan Ramadan tahun ni, kita akan keluar satu single untuk single religi. Tapi sekarang dalam proses. Kita dalam proses, kita tunggu masa untuk daripada company untuk bagi saja macam mana nak keluarkan lagu tu. Tunggu masa je. Jodoh dia banyak sebenarnya, tapi dia tak fik. Okey, kalau saya di Melaka, bazar Ramadan kegemaran saya adalah kat apa tu? Pringgit. Pringgit, bazar Ramadan Pringgit. Dan kuih yang saya cari adalah kuih onde-onde lah, kuih Melaka kan. Sebab benda tu memang jarang dapat. Jadi bulan puasa lah kita cari benda tu kan. Okey, kalau macam saya pula, di bulan puasa saya makan benda yang sama je macam hari-hari biasa. Tapi most of all saya akan cari kuih lah. Sebab kuih tu benda manis kan. Manis-manisan. Dan mungkin Seri Muka, benda yang biasa, kuih yang biasa. Saya pun asal Melaka juga, Bukit Ramai. Macam saya, kalau kuih saya kurang. Tapi kalau nasi tu saya, memang kalau duduk Melaka pun saya akan cari masakan-masakan yang daripada Terengganu. Macam nasi dagang, nasi kerabu. Itu saya rindukan lah sebab saya dah lama tak balik. Raya je saya balik. Jadi dekat pasar malam je lah, saya, dekat bazar je lah saya jumpa benda tu. Okay, macam saya... Saya bulan puasa sebenarnya saya tak suka pergi bazar. Saya akan cari kuih saja. Tapi kalau makanan, saya suka lauk mak saya. Saya suka geram asam. Asam Melaka. Saya Bukit Baru. So kuih yang saya akan cari kat bazar, saya akan cari kuih tepung belita. Okay, kalau saya pula bulan puasa, kalau ada kerja dengan surat rekod, saya akan buat. Itu satu lagi aktiviti saya banyak habiskan dengan family saya, isteri saya, anak saya. So di Melaka. Tapi saya bukan orang Melaka, saya menetap di Melaka. So, kalau bulan puasa tu cari satu lagi aktiviti, kemar rumah, cari baju raya anak-anak. Lepas tu kalau pergi bazar pula, bazar yang saya suka yang memang tak pernah miss, bazar Semabuk sebab dia panjang. Lepas tu kuih yang saya akan cari apa? Popiah goreng. Hai, kami Expo. Dan jangan lupa untuk dengarkan lagu religi kita orang yang akan keluar masa bulan puasa nanti. Jadi, nantikan, teruskan support Expo.